Waktu tuan-tuan BBIP tawaf, kita tak tahu tuan-tuan. Siapa yang pergi haji tuan-tuan, masa malam Muzdalifah tu, tuan-tuan balik ke Mekah. Kalau boleh jalan kuat, 11 kilometer yang jalan lah. Orang Turki semua berjalan. Ya Allahu Akbar, Allahu Akbar tuan. Jalan lah, kuat hebat. Saya pun balik sampai-sampai di Mekah tuan-tuan. BBIP, seluruh dunia. Dijaga oleh askar Mekah. Askar Arab lah. Jadi saya tengok-tengok, jamaah masuk-masuk. Dia kata, ustaz, tu askar jaga tu. Tak apa, tak apa. Tu sultan-sultan tu. Saya kata, sultan pun dia orang bukan ketau. Betul tak? Sultan buat haji pakai apa? Kain ihram. Takkan sultan buat haji pakai samping? Bubuh dengan tengkolok mana boleh? Mesti pakai kain ihram. Mana sama? Mana apa? Mesti sama dengan kita kan? Kita jamaah masuk-masuk. Ustaz sultan, ustaz sultan. Sultan, kita pun sultan juga. Jom, jom, jom. Masuk. Masuk-masuk, Arab ingat kami BBIP. Arab pun jaga. Bila jaga tuan-tuan, alhamdulillah lah, masuk-masuk depan saya Sultan Ahmad Shah. Sebelah saya Datuk Khair Toyo. Sebelah lagi Mustafa Muhammad. Tengok sana Sultan Maghribi. Kalau tuan-tuan tak percaya, tuan-tuan tanya Sultan Ahmad Shah. Kalau berani lah. 2006 pergi dengan saya ni dengan jamuan. Saya pun masuk. Masuk-masuk saya kata ikut saya. Subhanallah. Senang. Yang tu penting mutawif. Kalau tuan-tuan pergi dengan mutawif Indon, kadang-kadang bapak ya sekarang Jabal Uhud ya bapak ya sebelah kanan ya bapak ya bapak tengok ya bapak ya. Kita tak faham kepala bapak tu ya. Duk bapak kan. Bapak ibu-ibu ya ibu bapak. Ha, ni orang utara. Faham kan? Boleh faham kan? Saya ceramah faham lah tu. Kalau tak faham tu nak mampus lah tu. Faham lah tu. Orang utara ni mampus tu biasa tau. Ni nampak apa ustaz ni mampus. Mampus tu kami biasa lah. Orang utara. Ni kalau orang Johor mampus ni pelik kan? Kami utara ni biasa bangun pagi. Letih nak mampus. Letih nak mampus. Tapi tak mampus pun. Lepas tu, abang kat bini awak lapar nak mampus lah. Lapar nak mampus. Makan. Kenyang nak mampus. Kenyang nak mampus. Lepas tu mengantuk. Mengantuk nak mampus lah. Lepas tu pejam mata. Mampus lah. Pejam memang mampus lah. Tapi tak mampus itu biasa tuan-tuan. Ha. Satu lagi orang utara. Lagu mana? Tak lagu mana? Saya pengetua saya tu. Orang Kedah pekat lah. Kita ni nak buat acara ni lagu mana? Kita kalau dah buat nanti lagu mana? Duk lagu mana? Lagu mana? Ada seorang tu cikgu orang Johor yang kat tangan. Puan Haja, kita nak nyanyi lagu apa Puan Haja? Lut lagu mana? Lagu mana? Pelik dia. Ni mampus. Mampus je biasa. Kan? Dia kata, jamaah, ikut saya. Subhanallah. Semua tawaf. Subhanallah. Senang. Ni kadang-kadang baca buku. Bila baca buku, Allahumma Rabbana, hablana min azwajina. Last sekali, Kak Ampah dekat sini, dia tawaf dekat sana. Sebab tu penting mutawif. Mutawif ni pegang. Subhanallah. Saya dengan Ustaz Aslin, Ustaz Aslin Bollywood. Ha, tu kami partner lah. Dia suara dia sedap. Subhanallah, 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 subhanallah. Jadi jamaah pun. Layan. Bila dia suara sedap, semua duduk subhanallah. Bangladesh pun ikut tak? Subhanallah. Kadang Bangladesh pun ikut. Sebab dia orang tak pernah kan buat macam tu. Bangladesh ni ikut semua. Jadi subhanallah. Round kedua, alhamdulillah. Ikut macam zikir. Subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, akbar, la haula wala, Allahumma salli ala Muhammad, astaghfirullahal azim. Senang ah. Kalau kita astaghfirullahal azim. Tujuh lah tu. Ataupun la ilaha illallah. Berapa tu? La ilaha. Subhanallah. La tiga. Tak perlu dah pegang buat tasbih. Senang. Ni kalau baca doa lupa. Kan la ilaha illallah, la ilaha illallah. Concentrate. Baru jaga. Pernah saya duk tawaf tu bawa cerita tuan-tuan dalam khusus umrah. Umrah betul. La ilaha illallah. Bawa jemaah ni. Semua pakai ikut. La ilaha. Masa tu kat 200 orang lebih. Sedaplah kami ni. La ilaha illallah. Dia jadi macam. Semua pakai takut. Kan rentak tu. La ilaha illallah. Jadi semangat. Banget. Tiba-tiba geng Turki. Mereka kan ramai. Mereka dah habis. Mereka rempuh kami. Rempuh tu datang. Saya pun la ilaha. Tarik! Saya kata tariklah sebab kami ramai. Tarik tu bagi jalan.
Torih yang belakang tukar tu eh. Torik, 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 torik. Habis tawaf saya tanya, kenapa ikut saya? Ustaz suruh ikut. Saya kata torik tu bagi jalan. Mana ada minta? Mangkuk ayun je dia bagi tuan-tuan. Tak jangan nampak nak lena merapua sikit tuan-tuan. Jadi dah habis tuan-tuan tawaf, saya dah bawa depan multazam. Ingat, tempat mustajab, multazam. Tempat mustajab, belakang Markab Ibrahim. Tempat mustajab, Hijr Ismail. Tempat mustajab, Raudhah di Masjid Nabawi. Tempat mustajab, ketika wukuf di Padang Arafah. Mustajab di sini, ketika 9 Zulhijjah. Mustajab di Malaysia, ketika khatib antara dua khutbah. Khatib duduk antara dua khutbah tu, mustajab. Mustajab lagi, ketika malam-malam Lailatul Qadar. Mustajab lagi, ketika hari raya. Itu mustajab ni, tempat mustajab. Ketika duduk depan multazam, saya kata jamaah, doalah depan multazam. Pak cik tu duduk sebelah saya. Dia doa yang sama. Ya Allah, kau bagilah aku mati ya Allah dalam kain ihram yang aku pakai ya Allah. Dia ulang yang sama. Bila ulang yang sama, saya tengok dia menangis saya. Habis tuan-tuan, doa sembahyang sunat tawaf, kami pergi sa'i. Di sa'i tuan-tuan, mereka gunting rambut. Saya suruh dia orang pegang rambut tu, saya angkat tangan. Ya Allah, ampunlah dosa kami ya Allah, seperti mana gugurnya rambut kami ketika kami tahlul ya Allah. Ampunlah ya Allah. Mereka gunting tuan-tuan, air mata mengalir. Menangis tuan-tuan. Sebab tu tuan-tuan nak tahu hebatnya, tuan-tuan pergi dengan saya. Pasti menangisnya. Kalau tak menangis, memang nak mampus tuan-tuan. Cerita-cerita. Sebelum habis ni, dalam cerita ada cerita. Saya bawa jamaah umrah pada 2005, bulan 12. Ada seorang tuan-tuan major. Major ni tuan-tuan, dia ni orang panggil Islam liberal. Tahu tak Islam liberal? Semahyang tak penting. Bini tak payah pakai tudung. Tapi anak dia bagus tuan-tuan, menantu dia bagus. Menantu dia datang jumpa saya, ustaz, kalaulah ustaz boleh ceramah, bapak mertua saya boleh pergi umrah. Alhamdulillah ustaz, saya nak bawa bapak mertua saya. Mak mertua saya 72, tak pakai tudung ustaz. Saya kata tak apalah, bawa dia ke masjid Ulu Kelang. Jadi dia orang bawa lah, bawa-bawa. Ni meja ni tuan-tuan, meja ni meja zaman askar Melayu. Tak cakap Melayu. Mak dia ni, mak mertua dia, bini dia Chinese convert. Jumpa cakap orang putih. Jumpa saya, ustaz, how are you? Cakap orang putih lah. Saya kata, ya Allah, aku nak ceramah. Macam mana ni? Saya ceramah lah, ceramah. 3 jam, menangis semua. Meja ni, mungkin dia tak faham pun. Sebab dia cakap orang putih, saya cakap Melayu. Rupanya habis menangis apa semua, saya pergi belakang tu. Dia datang belakang, dia masuk. Dia jumpa saya. Ustaz, you are very good speaker, dia kata. Kamu ni penceramah hebat. I think for the future, you become a YB. Dia kata, masa depan nanti kamu jadi YB. Oh, dia kata, saya yang berhormat. Saya kata, I don't want to be a YB. I want to be a ustaz. Why? Dia kata, why? Saya kata, ustaz, if you go to restaurant, you will eat free. Kalau kamu pergi restoran, makan free. Betul tak? Baru ni saya pergi tu. Ni, dekat R&R. Apa? Elina. Makan cakotiao. Makan. Tokis kedai tu. Ustaz, selfie boleh tak? Saya pun boleh. Dalam hati, mesti free ya ni. Habis-habis tuan-tuan nak pergi bayar. Ustaz, saya nak belanja ustaz. Saya kata, kenapa belanja? Duit saya laku ni. Duit laku. Boleh. Dia kata, tak. Ustaz simpan. Saya kata, abang belanja saya, abang dapat pahala di akhirat. Saya makan, saya berak, jadi tai. Abang untung. Betul tak? Mak ustaz. Ni, saya ni lepas ni, bukan makan apa lagi ni. Siapa nak belanja? Nu pahala di akhirat tu. Ha, ustaz tengok, makan free. Kalau jadi yang berhormat macam mana? Masuk restoran, kira semua, kira saya bayar. Yang berhormat kena bayar. Buat apa? Baik jadi ustaz, makan free. Lagi ada makan kan? Ada tak? Free ke kena bayar? Free! Tengok! Tuan-tuan, I don't want to be a YB. I want to be a ustaz. Dia kata, pandai dia tu, you are very good speaker. Kemudian dia jumpa saya, ustaz, I want to follow you.
Bila dia kata I want to follow you, menantu dia ni, ni 76, pergi mana pun tak nak tuan-tuan, tiba-tiba nak ikut saya, ikut umrah. Ni menantu dia buat, ustaz, ustaz macam mana tackle dia ustaz, saya dah ajak macam-macam, dia nak pergi ustaz. Tuan-tuan, saya bawa masuk Kaabah, saya buat ni sentuhan kalbu, dia tak menangis. Saya duduk depan multazam, dia tak menangis ni, meja ni. Tapi bang, Jabal Rahmah, saya bawa naik Jabal Rahmah, saya pergi kat dia, meja, where is your wife, mana isteri kamu? There. Dia tunjuk macam tu lah. Saya kata, Major, come on, call your wife to hug you. Panggil isteri kamu, peluk. Darling, come here. Cakap orang putih bang. Bini dia main. Bini tu pakai tudung semata-mata pergi umrah. Datang peluk. Ni, menantu dengan anak di belakang ni, dengan cucu. Duk tengok ya, apa saya nak buat ni. Tonton bayang ni, menantu ni kata apa? Kalau ustaz boleh bagi bapak mentua saya menangis, kepala gangster ni, ustaz hebat. Dalam hati saya, macam mana aku nak buat ni? Bang, bahasa Inggeris bang. Aku bahasa Melayu pun utara ya. Ni bahasa Inggeris ni. Saya pun pergi. Bisik kat telinga dia, Major, how many time you say to your wife that you love her? Berapa kali kamu pernah kata dekat isteri kamu, kamu sayang dia? Never. Tak pernah. Tuan-tuan, dalam bahasa Inggeris ni, saya pun, Major, come on, in front of me, you just say one word I want to hear. I love you. Ni depan saya ni, saya nak kamu kata satu kataannya, I love you. Dia pun tengok bini dia, darling, I love you. Dia menangis. Bila dia menangis tuan-tuan, saya pergi dekat telinga dia dalam bahasa Inggeris, pum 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 pum. Dia menangis tuan-tuan. Dalam hatiku, aku cakap apa aku pun tak faham. Tapi meja tu menangis tuan-tuan. Saya dalam hati, mampus dia. Meja tu menangis. Habis menangis dalam hati, apa aku cakap ni kan. Habis tuan-tuan, bila menangis ni, menantu dia, anak dia, ustaz, meja menangis ustaz, menangis. Rupanya tangisan itu tangisan terakhir. Dia balik 40 hari tuan-tuan. Cukup hari yang ke-40, memang dia menangis sungguh. Lepas tu menangis aja, jumpa saya menangis, nak balik menangis. Hari yang ke-40 dia meninggal di hospital Singapura. Allahu Akbar tuan-tuan. Sebab tu tuan-tuan yang dikasih ni, saya nak bagi tahu itu tempat mustajab. Pak cik ni, ya Allah, dia doa macam ni. Akhirnya kami naik tuan-tuan van, pak cik ni tak cakap apa. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Sampai dekat Muzdalifah, kita jamaah turun ambil wuduk sembahyang. Dah siap sembahyang tuan-tuan. Pak cik ni sembahyang, naik van balik ke Mekah. Kami relax dulu lah, sebab kami ni orang biasa aja, bukan ikut tabung haji, kita boleh buat keputusan sendiri. Jadi balik ke Mekah, sampai di hotel nama Qurtubah. Orang tak ada, duduk di Mina. Kami 25 orang, jamaah turun. Ni hotel Qurtubah, sekarang dah hancur dah, dah runtuh. Depan tu Babul Umrah, tu pun hancur dah. Ni tanah haram ni, dia pakai kain ihram, baru sembahyang subuh. Kita jamaah turun, kita rehat, lepas zuhur kita pergi Mina. Pakcik ni tak larat, dia sakit lutut. Saya buka pintu, turun pakcik, 82 umurnya. Dia turun-turun tuan-tuan, dia pijak-pijak, dia tak larat. Terus dia lemah-lemah, dia jatuh. Dia jatuh tuan-tuan, saya reba kepala dia. Bila reba kepala dia, dia memandang ke langit, dia sebut, Allah. Dia meninggal atas reba saya. Dia mati dalam kain ihram. Dia mati dalam wuduk baru solat subuh. Dia mati depan Babul Umrah di tanah haram. Dia mati seperti mana dia doa di dalam ihram. Kita nak kata apa orang sini? Jamin syurga. Bang, 9 Zulhijjah bang, doa mustajab. Bang, puasa bang, doa bang. Siapa yang rasa nak murah rezeki, doa, ya Allah, bagi aku murah rezeki, ya Allah. Bang, murah rezeki bang, murah rezeki bang. Ya Allah, aku ada isteri, ya Allah, tak boleh didik, ya Allah. Macam mana nak buat? Ya Allah, kau lembutkan hati dia. Allah lembutkan hati. 9 Zulhijjah mustajab doa. Sebab tu tuan-tuan yang dikasih, bila masuk 9 Zulhijjah, ada 10 Zulhijjah, 11, 12 dan 13. Apa yang perlu kita buat? Maka dikatakan korban. Korban tu apa? Semelihlah. Tapi sedihlah Masjid Sungai Buloh ni, 10 ekor lembu, aku tengok tak cukup lagi nama. Tak cukup lagi tuan-tuan. Ada yang tulis lembu ni, mungkin dia tengok yang ni gemuk kot, kalau buah bawah dia esok nak tumpang tak boleh, dia buah belah ni belah.
Berubah-ubah lah bagi cukup satu lembu dulu. Betul tak? Ini tulis lembu ni, lembu ni, lembu ni. Lain kali tak cukup, tak cukup. Tulis bagi cukup satu lembu, lembu ni. Ada orang tak mau join dengan dia, esok susah. Dia badan besar, nanti mesti saya duduk dekat ekor. Jangan kira itu kan, buat dia. Yang penting ikhlas. Ya? Ikhlas, kita bagi cukup. Boleh tak agak-agak 10 ekor lembu dekat masjid ni? Kampung saya 18 tuan-tuan orang kampung. 18 ekor. Ini orang kaya-kaya semua ni. Kan? Gaji ada tak sini 700? Ada tak? Ada tak sini? Ada kan? Mesti dekat-dekat 2,000 ke atas. Takkan seekor lembu, tuan-tuan simpan RM160 sebulan. Kan? 12 dah 720 kata tu. Tuan-tuan bayar 700 lebih kata. Tuan-tuan, setahun sekali aja 10 ekor. Alhamdulillah. Tahun lepas berapa? Tahun lepas berapa? Banyak tak? Tak ada? Berapa? Ha? Tak ingat tu? Tu nampak sangat tak ada langsung bang. Buatlah bang. Bang, ingat Nabi kata, wahai Fatimah, buatlah akan korban. Saksilah akan sembelihan. Setiap darah yang mengalir itu, Allah ampun dosa orang yang melihat, sehinggalah darah itu berhenti. Tu, ampun dosa bang. Itu kelebihannya. Tengok tu darah mengalir tu, ni, gugur dosa. Allah Akbar. Ni tuan-tuan masa sembelih tu tengok, tengok dapat pahala. Gugur dosa orang yang buat tu. Ada orang kata, ustaz, saya nak tanya ustaz, yang mana boleh makan ustaz daging korban kita ni? Kalau sembelih di masjid ke, sembelih di rumah ke, sembelih di tempat sembelih, yang mana boleh makan? Saya kata semua tak boleh makan. Sembelih di masjid tak boleh makan, di rumah pun tak boleh, di tempat sembelih pun tak boleh. Ha tu di mana? Sembelih di tengkok. Garanti boleh makan. Betul tak? Sembelih di tengkok. Di semenjik boleh makan. Tu. Ada orang tanya, ustaz, yang mana lebih afdal korban ni? Lembu warna apa? Tanya tuan-tuan. Saya kata, afdal dalam kitab kata, warna putih. Kalau tak ada, warna hitam. Kalau tak boleh, hitam putih. Ada orang tanya, ustaz, warna hijau ada tak? Warna hijau. Pomok cuma eh. Ada orang tanya, ustaz, kalau biru? Biru lagi tak ada tuan-tuan. Ada harapan kan? Warna apa pun tak apa. Yang penting, gemuk. Tak ada cacat, lembut, tanduk patah, teringat, ini, putih apa semua ni, tak boleh. Yang elok, kita buat yang elok. Sebab tu afdolnya benda yang besar. Afdol apa? Unta. Tuan-tuan tengok, unta, kalau tak boleh lembu. Tapi kita heran tu, lembu kita tu, nak semelih tu, Allahu Akbar. Sampai 12 orang. Tuan-tuan tengok di Mekah, unta. Seorang lah, unta tu. Dia pergi ni, pisau macam ni ya. Unta tu. Kambing seorang yang pegang. Pegang seorang lah. Kita kambing Malaysia, mungkin orang yang sembelih tu dosa banyak pun. 5 orang kambing tu letak. Wah! 5 orang. Seorang tekan kepala, seorang tekan perut, lawan. Oi! Kau dah mati oi. Tuan-tuan tengok Mekah. Seorang aja. Pegang kapit. Zup! Dan gitu. Lembu pun sama. Tepuk-tepuk, pegang-pegang kaki. Debum. Lembu kita 16 orang. Ikat ni, ikat sampai teruk tu. Ni dia punya ni, tengkok. Wah, teruk. Ni. Dia, oh, dengan pokok-pokok tumbang. Allah, nak semelih tu ni. Punya teruk, bang. Sebab apa? Tak tahulah. Unta di sana punya senang semelih. Unta tu dibawa ke sini, unta jadi susah. Betul tak? Oh, heran unta tu jadi susah. Allah, nak kena ikat, nak kena tumbang. Tuan-tuan bayang, tengkok di atas tu. Bang, sebab apa? Mungkin sana keberkatan dia hebat. Kita ni mungkin buat hati tak ikhlas pun ada. Kadang-kadang buat ni nak tunjuk kata hebat, bang. Kadang keikhlasan tak ada. Mereka di sana, tuan-tuan, setiap orang buat satu korban. Walaupun sedikit seekor kambing. Sana kambing sana 300 ya, di Mekah. Kami 300, sini kambing berapa? 800. Sini. Sebab tu tuan-tuan, buatlah korban. Kalau mampu. Kalau tak mampu, kita makanlah daging korban. Tak ada masalah. Betul tak? Sebab tu tuan-tuan yang dikasih dan dirahmati Allah. 11, 12, 13. Buatlah korban. Sebab apa? Kharaba. Yang ni mendekatkan diri kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi tuan-tuan yang dikasih. Masa takat tu kot tak larat dah pun. Boleh no? Boleh tak? Boleh tak? Boleh? Boleh berhenti tak? Tak boleh lagi? Hampa boleh hangang-hangang anda tak? Aku nak ceramah tak larat ni. Lepas ni ada kawan nak belanja kambing. Ha, tu kena berhenti awal.
Jadi insyaAllah 5 minit lagi. Tuan-tuan yang dikasihi dan dirahmati Allah, jadi apa yang perlu kita korban kalau tak boleh? Allah sebut dalam Quran, ya ayyuhalladzina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adabin alim tu'minuna billahi wa rasulihi wa tujahiduna fi sabilillah bi amwalikum wa anfusikum. Adapun tuan-tuan, korban ataupun kita nak buat sesuatu, dua. Kalau boleh, hebat. Pertamanya, amwal, harta kita. Wa anfusihim, diri kita. Harta lah. Kalau tuan-tuan tak boleh seekor kambing lembu, duit ada, bantu lah. Kenduri macam mana? Duit kenduri saya, bagi RM50. Jadi lah. Kan, tengok masjid, Allahu Akbar. Apa boleh bantu? Saya support masjid ni. Bantu amwal, harta. Tuan-tuan ingat, bila bagi tuan-tuan, itulah milik kita. Infak yunfik, kamu bagi, kamu akan dapat banyak. Lagi banyak bagi, lagi dapat banyak. Tak rugi bang. Keluar 10 ribu, dapat 100 ribu. Dunia ni tuan-tuan, Allah balas. Bukan manusia bagi. Tuan-tuan jangan susah hati. Sebab tu tuan-tuan, amwal, harta kita. Apa yang boleh kita buat? Yang kedua, nafs. Yakni diri kita. Tuan-tuan nak pergi, duit tak ada. Datang ramai-ramai. Pegang tali pun jadilah. Pegang tali. Ada orang dia boleh semelih, semelih. Ada orang dia boleh pegang lapah kulit. Apa hal? Ada orang dia tengok aja. Jadi dia datang tengok. Semua tu pahala. Tengok-tengok esok semua masuk syurga. Baik, kenapa masuk syurga? Tak datang pun masa hari korban. Saya datang juga tengok. Tiba-tiba ambil, lembu tu jatuh, tai terpelanting, kena aku. Rupanya tai pun masuk syurga juga tuan-tuan. Sebab apa? Apa yang tuan-tuan boleh? Kalau tak boleh, harta diri kita. Sumbangkan untuk ni. Surau Saujana Utama ni hebat tuan-tuan. Boleh datang hari ni nampak ni, banyak ramai ni. Saya dah tanya dulu, siapa yang umur 40 tahun ke bawah? 40 tahun ke bawah, anak muda, angkat tangan tengok. Oh, tengok, orang muda ramai. Malam ni hebat. Boleh menang ni insyaAllah. Siapa 40 tahun, 60 tahun? 40, 60. Oh, ramai juga, alhamdulillah, alhamdulillah. Siapa 60 tahun ke atas? Oh, tak ramai dah tuan-tuan, saluran satu tak ramai dah, alhamdulillah. Saja melawak ayah tuan-tuan, no? InsyaAllah ni anak muda ramai, ceramah anak muda, biasalah lawak-lawak sikit kan. Boleh no? Kalau tuan-tuan marah, minta maaf lah, itu style saya. Tuan tarik anak muda ni, ramai anak muda, supaya kita sanggup korban. Boleh datang ni macam ni, okey lah. Anak-anak muda ni, ada yang tak balik kerja lagi apa? Tu nampak tu, pakai baju t-shirt tu, mesti tak balik kerja lagi. Ataupun tuang kerja. Kita nak yang itu. Itulah korban kita yang boleh kita buat untuk hidup kita di dunia dan akhirat. Dan saya rasa setakat itu ceramah saya, insyaAllah dia beri manfaat. Tuan-tuan jangan lupa ya, 9 Zulhijjah jatuh pada hari apa? 11 kan? 11 Ogos, 11 September. 11 ke 10? 11 kan? 11. Sebab saya akan pergi haji pada 3 hari bulan insyaAllah. Jadi tuan-tuan, 11 hari bulan September, kalau ada kesempatan puasa, doa mustajab insyaAllah. Dan siapa yang ada duit, marilah kita korban ramai-ramai dan kita sedekahkan korban tersebut kepada orang yang memerlukan. Dan kalau siapa yang nak bantu korban, nak bantu ini, saya bawa As-Safa Gel. Ini baguslah untuk siapa yang sakit lutut, sakit apa, orat-orat apa semua, bagus. Sapu aja, dia memberi manfaat. Dan ini saya bawa untuk orang yang nak pergi haji ke umrah ke, ataupun semayang, makcik semayang, berdiri. Tak boleh kan? Duduk ya. Makcik sapu. Nanti dia boleh berdiri, turun, terus masuk dalam kubur. Gelak makcik. Yang ni pula ada kopi Shifa. Yang ini penawaran bagi orang lelaki dan perempuan. Yang 40 tahun ke atas tadi. Yang muda jangan. Dia angry bird. Baru ni ada seorang pakcik datang jumpa saya. Ustaz, dia pergi jumpa isteri saya. Dia nak malu. Ustazah, kopi Angry Bird satu. Bukan, kopi Ashifa. Bagus tuan-tuan, minum malam-malam. Dia kencing lawas. No? Satu lagi, adik-adik ni. Adik ni. Ini. Jelly. Kalau dulu kismis, ini jelly. Dia untuk minda yang nak hafal Quran apa semua, bagulah. Jadi siapa nak, ini RM20, ini RM40, ini RM25. Boleh bantu mahan tafiz saya tuan-tuan. Dan saya malam ni tuan-tuan nak cerita, saya ada masalah besar tuan-tuan. Saya ditipu pembelian bas. Tuan-tuan tahu kan? Sampai sekarang bas tu tak dapat lagi tuan-tuan. Mereka tipu macam-macam. Mereka buat hantar kata bas dah dapat, tak dapat tuan-tuan. Sekarang jadi kes mahkamah.
Dan Chinese tu pun dah kena tangkap lah, kena reman. Dan esok saya nak pergi cam pengecaman, betul tak yang ditangkap tu. Dan tuan-tuan doalah, 220 ribu tuan-tuan derma orang. Orang kata apa ustaz bayar cash? Bang, tuan-tuan kena tahu rentetan dia. Bas tu ada sebiji dekat dealer tu. Takkan nak buat lari. Dia kata ustaz, dia sebut saya ustaz. Ustaz, ini bas. You bayar, you dapat. Kita pakai loan, tunggu loan betul tak? Ini orang derma, duit dah ada. Saya kata okey, bas ni bila boleh dapat? Dia kata 4 hari bulan dapat. Saya pun bayar cek. Bila bayar cek, dia telefon pada 30 hari bulan. Kani dah, ustaz tak boleh cek ni lambat sebab hari raya. Boleh tak transfer terus? Saya pun hantar dokumen apa semua yang sekolah punya. Semua siap lah. Dah register semua dengan nombor plate. Ah, dia kata 4 hari bulan dapat, transfer je duit. Saya pun transfer lah. Kalau kita tunggu loan tu tak? Ini duit dah ada, transfer lah. Kita pun 4 hari bulan nak pergi ambil. Pergi tengok tuan-tuan, syarikat tu punya besar ni. Bas tu tak ada. Allah, saya susah hati tuan-tuan, duit derma orang. Ni, dealer ni tak ada. Kani dia ada. Dia kata mana bas saya? Dia kata pergi hantar dekat dengkil tu. Pergi buat tambah seat. Saya tahu macam mana bila boleh dapat? Hari Isnin lepas raya. Pergi hari Isnin tak ada. Pergi dia tipu saya macam-macam. Dia kata alasan. Sampailah 16 hari bulan Ogos, dekat 2 bulan. Saya report polis kan. Sekarang jadi kes polis. Rupanya bas tu memang ada di dengkil. Dia larikan duit saya. Dia tak bayar. Tuan-tuan, esok saya akan jumpa, dipanggil polis pukul 9. Ini nak balik ni lepas ni. Nak balik pukul 9 esok, dipanggil oleh polis untuk pengecaman dan mungkin tindakan undang-undang. Dia akan saman saya. Sebab viral dalam Facebook. Kalau tak viral itu tuan-tuan, ramai lagi orang kena tipu. Kebanyakan orang Melayu. Orang bayar deposit 3,000, dia bawa lari macam tu ya. Jadi tak ada tindakan. Kes saya ni 200 ribu dia tak boleh lari. Dia kena tangkap. Tapi dia akan saman saya, tuan-tuan. Tak apa, kita lawan di mahkamah. Tapi bas tak ada orang, tuan-tuan. Bila mahkamah tak tahu apa ni, kan. Tuan-tuan, doa lah. Ni derma orang, tuan-tuan. Susah hati lah saya. Tuan-tuan, doa lah. Bas ni guna untuk pelajar-pelajar nak pergi semayang Jumaat. Aduh, ujian ni. Saya fikir balik lah. Mungkin dosa saya kot. Kan? Tuhan uji saya. Dia tak? Mungkin kita ada kesilapan. Tuhan uji kita. Mungkin lah ada silap kat mana lah. Kita mahu sabar balik lah. Orang kata saya macam-macam saya ni. Entah hati-hatilah tu. Kita percaya semua benda tu Allah Akbar. Tadi insya-Allah doa kat saya, esok saya nak pergi jumpa polis lah dan pengecaman tu pada 9 pagi esok. Saya ucap terima kasih banyak-banyak dan tuan-tuan boleh dengar ceramah saya pada malam ini. Insya-Allah doakan saya dapat pergi haji pada 3 hari bulan ni bersama 29 orang. Sekian, wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Takbir. Dan siapa yang nak bantu, di sini ada rakaman zon kuliah. Zon kuliah ni dia live, tuan-tuan. Jadi tuan-tuan kalau nak bantu, mereka sedang nak set up satu studio dengan harganya RM50,000. Siapa yang ada duit lebih, tuan-tuan boleh masukkan di belakang tu ada satu tikar sejadah. RM1, RM2 pun tak apa untuk bantu ni. Zon kuliah, tuan-tuan tahu kan zon kuliah ni, cukup hebat ni. Dia boleh bantu bubuh duit di belakang. Sekian, wassalamualaikum. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسول سيد المرسلين صلوات الله وسلامه عليهم وعليهم أجمعين. قال الله تعالى في القرآن الكريم: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالًا كثيرًا ونساءً واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. Wahai manusia, bertakwalah kamu kepada Allah karena kamu dijadikan daripada satu, yaitu Nabi Adam alaihissalam. Daripada Adam kami jadikan akan istrinya Hawa. Daripada keduanya kami lahirkan anak mereka lelaki dan perempuan dengan banyaknya. Bertakwalah kamu kepada Allah dan jagalah hubungan silaturahim di antara kamu. Sesungguhnya Allah bagi kamu sangatlah hampir. Yang saya kasihi pengacara majlis yang berusaha Tuan Imam, ahli jawatan kuasa masjid, tuan-tuan sidang hadirin yang dikasihi dan dirahmati Allah. Dalam ayat yang saya baca tadi, falamma balagha ma'u sa'ya, dan tatkala telah baligh akan Nabi Ismail alaihi salam. Baligh seorang lelaki biasanya umur berapa? 15 tahun. Betul tak?
ataupun ada yang 12 tahun. Sekarang ni tuan-tuan, dari segi pemakanan dan tubuh badan, orang lelaki Melayu 13 tahun. Ada yang 12 tahun. Tapi masa zaman saya baligh 15 tahun. Kira Nabi Ismail ketika itu umurnya 15 tahun. Qala ya bunayya inni ara fil manam. Wahai anak aku, aku nak bagi tahu kamu ni. Semalam aku bermimpi anni azbahuka. Aku menyembelih kamu. Fanzur madza tara. Apa pendapat kamu? Tonton bayang tengok bapa ni nama Ibrahim mimpi anak dia kena sembelih. Apa pendapat kamu? Kalau kita, kita kata apa? Bapak gila. Bapak ni tak betul ni. Bapak ni kena masuk wad Tanjung Malim lah. Fanzur madza tara. Apa pendapat kamu? Apa kata Nabi Ismail? Qala ya abati fa'al ma tu'mar. Wahai bapakku, buatlah apa yang disuruh. Tonton bayang Nabi Ismail ni punya hebat. Buatlah apa yang disuruh. Satajiduni insya-Allah, satajiduni insya-Allah minas sabirin. Kamu akan mendapati aku ni orang yang sabar. Tuan-tuan bayanglah tuan-tuan, Nabi Ismail suruh Nabi Ibrahim sembelih, sembelih. Dia kata kamu akan tengok aku yang sabar. Kalaulah tuan-tuan pernah pergi Palestin, kubur Nabi Ibrahim ada di Hebron. Saya 3 kali melawat Palestin. Baru ni pergi kali keempat, tak boleh masuk. Tak dibenarkan masuk. Jamaah bawa 40 orang, saya tak boleh masuk. Jadi terpaksalah jamaah masuk sendiri. Tak dibenar masuk ke Palestin, tuan-tuan, oleh Israel. Tapi saya nak bagi tahu, kubur Nabi Ibrahim ada di Hebron. Nama tempat tu ialah Masjid Nabi Ibrahim. Masjid Nabi Ibrahim. Kubur dia ada dalam tu. Dalam tu ada Nabi Ibrahim, kubur Nabi Ibrahim. Kubur dia bukan makam. Makam ni tempat singgahan. Kalau kata makam Ibrahim tu tempat singgahan, makam tu lah tapak kaki dia tu. Kalau tuan-tuan pergi di Mekah tu kan, dia kata makam Ibrahim, tapak kaki Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim pijak di batu tu, batu tu bergerak untuk Nabi Ibrahim susun bata-bata Baitullahil Haram. Itu makam. Yang kata kubur ni, jasad dia ada di bawah. Kubur Nabi Ibrahim berada di Hebron, di Masjid Nabi Ibrahim. Dalam tu ada Nabi Ibrahim, ada Nabi Ishaq, ada Siti Sarah, ada Rifqa. Rifqa ialah isteri kepada Nabi Ishaq. Dan ada Nabi, Allahumma salli ala Muhammad, Nabi Yusuf alaihi salam. Satu pagi tuan-tuan, diceritakan sedang jamaah dalam masjid tu sembahyang subuh, masuk seorang Israel. Mereka masuk ketika jamaah ni sedang sujud tuan-tuan, dia bawa M16. Dia tembak jamaah tu, semua meninggal syahid. Bila semua meninggal, rupanya ini caranya pala Israel nak rampas masjid tu. Akhirnya ditutup selama 6 bulan. Bila dibuka bulan yang ketujuh tuan-tuan, mereka pagar. Untuk orang Islam hanya seluas ini aja. Ini, tiang tu, tiang ni aja untuk sembahyang. Yang lain semua masjid dikuasai oleh orang Yahudi. Dan yang dikuasai oleh orang Yahudi tu, dalam tu ada kubur Nabi Yaakob. Ada kubur Nabi Yaakob, ada kubur Nabi Yusuf alaihi salam. Nabi Ibrahim tuan-tuan duduk dekat sini. Kemudian Siti Sarah. Dekat sini ialah Nabi Ishaq alaihi salam dan Rifqa. Kubur Nabi Yaakob dan Nabi Yusuf depa tawan. Sebab depa kata apa? Nabi Yaakob itu ialah gelaran kepada Israel. Israel tu ialah gelaran kepada Nabi Yaakob alaihi salam. Dan satu pendapat lagi kata Israel itu ambil daripada kalimah bahasa Arab Isra, yakni berjalan malam. Bani Israel iaitu kaum yang berjalan pada waktu malam, kerana dikejar oleh Firaun pada waktu malam. Mereka lari waktu malam tu, maka digelar Bani Israel, iaitu kaum yang lari malam. Sengah kata Israel ialah gelaran dalam bahasa Ibrani kepada Nabi Yaakob alaihi salam. Tuan-tuan, ini cerita dia. Kemudian kubur Nabi Ibrahim tu, kalau nak tengok, mereka buat lubang sebesar ini. Lubang. Boleh tengok di bawah. Di bawah tu mereka bubuh pelita. Jadi tengok pelita tu. Siti Sarah memang boleh tengok. Tapi kubur Nabi Yaakob, kubur Nabi apa nama Yusuf, tak ada harapan. Mereka tawan habis. Dibuka hanyalah pada hari kebesaran Islam.
Contohnya hari raya haji dibuka. Satu lagi hari 1 Muharram dibuka. Dibuka selama 10 hari lah. Kita boleh tengoklah hubungan Nabi Yakub dengan Yusuf. Hari lain ditutup rapat. Allahu akbar. Dan insya-Allah ni hari raya haji nanti mereka akan buka selama 10 hari. Kita boleh melawat masuk ke dalam masjid untuk melihat kubur Nabi Ibrahim, Nabi Yakub dan Nabi Yusuf alaihi salam. Allahu akbar tuan-tuan. Tu cerita dia. Apabila tuan-tuan Nabi Ismail nak disembelih, mereka pakat dua orang. Tak nak bagi tahu sebab Nabi Ismail mak dia nama apa? Ini sejarah sikit ni. Mak Nabi Ismail nama apa? Siti, Siti Nurhaliza kepala otak apa? Siti Hajar. Mak Nabi Ishaq nama apa? Siti Sarah. Ha, ini baru penyanyi. Penyanyi Siti Sarah Raisuddin. Itu penyanyi. Tapi ini Siti Sarah. Mak kepada Nabi Ishaq. Nabi Ismail, Siti Hajar. Kalau boleh tuan-tuan tak payah bagi nama Siti Hajar. Walaupun itu ialah mak Nabi Ismail. Sebab makna dia Siti tu datuk perempuan. Siti. Hajar ialah batu. Datuk perempuan batu. Sedap tak nama? Baru ni ada seorang bagi nama. Saya bagi nama anak saya Siti Hajarul Aswad. Dia kata ustaz, sedap ustaz ambil sempena Hajarul Aswad. Makna dia tak betul. Siti datuk perempuan, Hajarul Aswad batu hitam. Datuk perempuan batu hitam. La ilaha illallah. Baru ni ada orang bagi nama Nurul Hajarul Aswad. Dia kata ustaz elok tak nama ni? Saya kata tak elok. Nur cahaya. Cahaya batu hitam. Batu hitam ada cahaya ke? Berlit ada tuan-tuan. Dia mana ada cahaya. Bagi nama elok-elok tuan-tuan. Abdullah Khairi, hamba Allah yang baik. Aku kan. Kan? Sebab tu tuan-tuan yang dikasihi di nama Allah, Siti Hajar. Depa pakat tak bagi tahu. Lalu mereka keluar. Dikatakan keluar pada hari tuan-tuan 11 Zulhijjah. Setengah ulama kata 10 Zulhijjah. Kita kena ingat pada 9 Zulhijjah ialah hari wukuf. Hari wukuf, hari yang mustajab doa. 9 Zulhijjah kita duduk di Malaysia, apa yang disuruh oleh Nabi? Puasa. Kalau boleh tuan-tuan masjid Sungai Buloh ni kan, 9 Zulhijjah tu puasa ramai-ramai. Kemudian kita buat buka puasa beramai-ramai di sini. Lepas buka puasa sembahyang maghrib, lepas sembahyang maghrib kita pakat takbir ramai-ramai. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Tak raya lagi tau, baru takbir tu. Kan? Pakat takbir. Pahala cukup besar bang. Doa mustajab. Ha. 9 Zulhijjah hari wukuf. Bila hari wukuf tuan-tuan, dikatakan pada 10 Zulhijjah Nabi Ismail bergerak dengan Nabi Ibrahim. Apa tujuannya? Untuk disembelih. Tuan-tuan tahu di manakah tempat Nabi Ibrahim sembelih Nabi Ismail? Di Mina. Siapa yang pernah pergi umrah, tuan-tuan tengok ada satu jejantas. Di atas ini ialah railway kereta api yang dibina oleh KTM. Kereta api tanah Melayu. Dan yang bawa tu masih lagi orang KTM. Itu hebat orang Melayu kita ni. Kan? Sebab yang buat ini ialah syarikat Cina. Lalu yang boleh masuk untuk buat hanyalah orang Islam. Diambil di antaranya orang Islam kita, orang KTM, kereta api tanah Melayu. Driver dia orang Melayu kita, orang Islam kita. Tuan-tuan tengok ada satu railway tu, tuan-tuan tengok dekat Mina jalan. Kalau naik bas, naik bas lah. Jalan-jalan, tuan-tuan tengok belah kiri, di atas ini ialah istana King Malik Fahad ataupun Malik Abdullah ataupun Malik, Malik apa sekarang ni? Aku pun tak tahu nama raja sekarang ni. Pernin pun. Ha, tu Malik je lah. Malik Abdullah Khairi lah senang. Payah susah hampa pun tak tahu. Kan? Dekat tu, tuan-tuan tengok sebelah sini. Tengok tu ada istana raja. Tengok belah kiri tuan-tuan, atas bukit. Tuan-tuan akan tengok ada macam rumah, apa nama, yang tepi pantai tu orang panggil apa? Ha? Rumah api. Tuan-tuan tengok atas bukit tu, macam rumah api macam tu. Dia ada ni, pintu. Itulah tempat Nabi Ibrahim sembelih Nabi Ismail. Sebab tu kalau siapa yang pergi dengan saya akan tunjuk tuan-tuan. Tapi tak boleh naiklah sebab tinggi. Itulah tempat Nabi Ibrahim sembelih Nabi Ismail AS. Tuan-tuan, ketika mereka pergi, mereka bukan pergi sekali.
Dikatakan Nabi Ismail pecah belah sini, Nabi Ibrahim belah sini. Siti Hajar tak diberitahu. Kalau bagi tahu tuan-tuan orang perempuan, boleh kita bagi tahu bini kita, yang-yang nak pergi dekat sana nak semelih anak. Muazzan dia semelih tuan-tuan. Kan? Mesti tak bagi tahu punya. Depa pakat dua orang, kemudian pakat bergerak. Bila bergerak berasingan. Ketika berasingan tuan-tuan datang syaitan yang namanya iblis. Iblis ni tuan-tuan ialah gelaran kepada syaitan yang namanya Azazil. Nama sebenarnya Azazil. Gelaran dia iblis. Ambil daripada apa? Aba wastakbara wa kana minal kafirin. Aba tu enggan. Bila enggan, Nabi suruh patuh, Allah suruh patuh, yakni sujud bagi penghormatan kepada Nabi Adam. Dia tak nak. Maka disebut aba wastakbara, yakni enggan. Bila enggan, digelar iblis. Jadi kalau tuan-tuan tak nak semayang, adik-beradik ada tu, boleh sebutlah Muhammad iblis. Ano? Iblis tu maksud dia enggan, enggan, tak nak, tak nak ikut perintah Allah. Maka digelar iblis. Nama dia Azazil. Macam Nabi Adam lah. Nama dia apa? Adam. Gelaran dia Abul Bashar. Ha, Abul Bashar, yang ini bapa manusia. Ha, nama dia Adam AS. Gelaran dia Abul Bashar. Iblis, gelaran dia iblis. Namanya Azazil. Bila Nabi Ismail jalan sampai di Mina tuan-tuan, iblis datang. Wahai Ismail, bapa kamu ni gila. Ada nak semelih kamu. Tuan-tuan, apa yang dibuat oleh Nabi Ismail? Dia ambil 7 ketul batu. Bila ambil, dia ambil batu tu sebesar ini aja. Nabi Ismail sebab tu melontar disunatkan sebesar ini. Saya pernah pergi melontar buat haji. Melontar yang ketujuh, yang kelapan tu dah habis dah. Saya ambil besar ini. Arak tu, ya akhi, mamnu', tak boleh. Hadza laysa sunnah, tu bukan sunnah. Sunnah hadza saghir, dia kata besar ini aja. Saya dalam hati, sunnah tak sunnah. Aku yang kelapan ni saja. Saja seronok-seronok kan. Dia kata mamnu', tak boleh. Saya pun aku cakap Melayu tu, aku suka aku. Arab tu tak faham mampus dia kan. Saya pun bawa, bang, orang tegur tuan-tuan, kita kena ikut. Tuhan bayar cash. Saya pun ambil tu. Nabi Ismail buat macam mana? Ambil batu tu, bismillah, ya Allahu akbar, rajman lisyayatin wa hisbi. Itulah kita tuan-tuan bila rejam masa, masalah di Mina nanti, sebut bismillah ya Allahu akbar rajman lisyayatin wa hisbi. Aku rejam syaitan dan kuncu-kuncunya. Buang macam tu ya. Saya masa tu hari terakhir, hari ke-13, ke-13 tu, saya pun bismillah Allahu akbar rajman lisyayatin wa hisbi. Ni nak tuju syaitan. Ambil yang kedua. Yang ketiga kan, yang ke-8. Tak ada dalam senarai. Besar ni batu. Rajman lisyayatin wa hisbi. Boom, kata. Dia kena batu tu, dia melantun. Boom, buh kepala aku. Berdarah tuan-tuan. Bini kata, padan muka. Bini tu, tak mau dengar kata sangat. Tok Arab tadi kata dah. Besar ni je, yang abang ambil besar tu buat apa? Tak nak tuju syaitan. Dia kata, abang kot syaitan. Dia kata. Oh, tuan-tuan. Sebab tu Nabi Ismail ni, bila dia berjalan sampai satu tempat, dia ambil 7 batu. Tiba-tiba datang iblis. Wahai Ismail, kamu tahu dah bapa kamu ni tak betul ni. Ada nak semelih kamu, mimpi ni. Dia ambil bismillah ya Allahu akbar, dengan nama Allah yang maha besar, rajman lisyayatin wa hisbih. Aku rejam syaitan ni dengan kuncunya. Boom. Syaitan tu, iblis ni lari. Datang pula, dia 7 lagi. 7. Bila 7, maka dia menjadi wajib haji. Inilah dia wajib haji. Wajib haji tak buat, kena bayar dam. Rukun haji tak buat, tak dapat apa. Kena qada haji tersebut. Ni wajib haji. Tapi melontar tuan-tuan, kalau siapa yang mengaji, melontar ni boleh wakil dekat orang. Ha, dia melontar yang pertama. Bila melontar yang pertama, itulah lontaran namanya Jamratul Aqabah. Ini yang cerita pasal kursus haji ni. Siapa sini yang pernah pergi haji? Dekat tengok. Seorang pun tak ada. Oh, ya, biar tu yang buat teruk sikit yang buat. Kan? Siapa yang dapat tunai haji nak cerita sikit sejarah ni. Kemudian jalan lagi. Jalan-jalan, datang.
Iblis ni agadil. Dia ambil 7 batu. Bismillah, Allahu Akbar. Kita orang Melayu boleh sebut Allahu Akbar. Tapi ada satu tuan-tuan, kalau tuan-tuan pergi dekat sana nanti, tuan-tuan akan tengok. Muka punya cantik, hidung mancung, putih ni. Tapi dia tak boleh sebut kaf. Dia akan sebut kaf tu jadi ca. Allahu Akbar. Tuan-tuan tahu tak bangsa apa? Turki. Turki ni dulu ni boleh cakap Arab. Ketika kerajaan Ottomania, apabila Kamal Ataturk, tuan-tuan, dia rampas kuasa, azan dalam bahasa Turki. Akhirnya tuan-tuan, azan bila bahasa Turki, mereka tak boleh sebut kaf. Kaf tak disebut. Orang Turki bila sebut kaf, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Sebab tu kalau mereka apa talbiyah, Allah labaik, labaik Allahumma labaik, labaik tala syarik, tala calabaik. Innal hamda wal ni'mata laka wal mul la syarika lahu. Celo habis balik tuan-tuan. Mereka tak disebut kaf. Macam kita labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika lak labbaik kan. Mereka tak boleh labbaik, labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika tu. Tu Turki ni geng, muka macam segak. Tuan-tuan menikahlah. Isu abang dia tak disebut abang. Acbang. Jam lawak tuan-tuan. Ha ni. Cerita dah. Akhirnya bila dia sebut duk bismillah ya Allah akbar rajman lisyayatin wa hisbi. Syaitan lari. Akhirnya sampai lagi. Maka itulah jamratul ula wusta aqabah. Inilah wajib haji. Sampai tuan-tuan di hujung sana apa yang berlaku, dikatakan Nabi Ibrahim AS tengok anak, siapa tak sayang anak tuan-tuan. Saya nak tanya tuan-tuan, tuan-tuan sayang anak tak? Jangan duk bohong. Anak ni siapa tak sayang tak tahu lah. Kan? Sebab tu saya selalu cerita lah kan. Saya ni ada ayah, selalu cerita. Sini pun cerita juga tapi tak apa, ulang-ulang. Benda ni benda baik. Ayah saya ni cengih. Tahu tak cengih? Orang utara kata cengih. Orang bahasa surat kata apa? Garang-garang. Ha kan? Ayah saya ni cengih. Saya pula masa kecil ni, besar-besar ni ni. Adik umur berapa adik? Ha? 15. 11 orang besar ni lah. Buah-buah tahu tak buah? Bukan boleh duduk macam ni ni. Ada jalan sana, ada lari sana. Buah-buah. Nah, buah ni... Lasak. Ha, bukan lasak. Nakai-nakai lah. Ha? Saya ceramah di Johor. Saya kata saya ni buah. Ada seorang angkat tangan. Ustaz keturunan binatang apa ustaz? Binatang apa? Buah. Buah ni nakal kan. Tapi saya cakap pandai. Oh cakap pandai. Daripada dulu cakap pandai sampai sekarang lah. Sebab tu disebut dulu kini selamanya. Cakap pandai. Allahu Akbar. Saya masa sekolah petang tu, saya akan bagi tahu kawan-kawan, jom kita pergi mandi sungai. Dia orang kata apa lu, apalah nak mandi sungai apa, kami kan pandai berenang dalam sungai tu. Saya kata jangan takut. Kamu tak boleh berenang, aku selamat. Maksudnya dia orang lemah, saya selamatlah. Dia orang mati ya tuan-tuan. Cakap pandai kan. Allah Akbar. Dia kata okeylah. Kita ikut lah ha, pergi mandi sungai. Masa tu umur 11 tahun macam ni. Mandi sungai tuan-tuan, mana ada swimming terang. Swimming without terang. Memang telanjang betul dia. Ni duduk atas pokok ni, terjun dalam sungai tu. Kira pandanela renong. Boleh samasak tu. Kira kalau saya duduk berenang lagi, saya boleh dapat Olimpik tuan-tuan. Swimming without terang. Ni atas berdepung. Kawan tak boleh berenang. Kawan tengok lah. Saya duduk atas. Woi, telanjang ni. Tum. Orang perempuan naik motosikal. Buat tak nampak. Kami semua telanjang. 30 orang lebih. Terjun ni. Tum. Boleh berenang di bawah tu. Punya hebatnya. Dia orang tak boleh berenang, dia orang akan berjalan. Jalan lah. Nak berenang tak boleh, jalan. Jadi main kejar-kejar ni. Dia orang nak tangkap saya. Memang tak dapatnya. Sebab dia orang tak, dia orang jalan. Dia orang nak tangkap saya selam. Bila selam, saya boleh berenang dalam air tu macam ikan spat. Dulu lah. Sekarang ni selam timbul balik tuan-tuan. Bukan ikan spat, gajah tuan-tuan. Tak boleh buat apa. Jadi bila saya selam tu, dia orang nak tangkap tak boleh. Saya timbul. Dia orang nak tangkap, saya selam. Bila saya selam, semua selam. Saya tak kenapa dia orang selam. Dia orang bukan pandai berenang.
Ini pelik. Saya pun angkat kepala perlahan-perlahan. Bagi mata duduk di atas air tu. Tengok-tengok kenapa tak selam bang. Bapak saya duduk atas tebing dah. Bapak saya cengih tuan-tuan. Bengih tuan-tuan. Dia tengok-tengok tu. Woi! Nak! Suara dia garang tuan-tuan. Sebab tu saya terikut suara dia. Dulu dia jadi imam ni. Baca khatib, baca khutbah. Tahun 60-an. Tak perlu mic. Alhamdulillah! Memang tak ada mic. Nak perlu mic apa? Suara dia garang. Jadi saya pun terikut. Dia kata, nak! Rupanya tuan-tuan, dia lipat wire telefon ni. Wire telefon dia lipat. Hang next lagi siap. Saya tahu dah, wire telefon di belakang. Ayah, tak mau! Kawan-kawan ni cabut lari habis dah. Semua tinggal baju. Tinggal apa? Swimming without trunk. Lari ni, berbogel ni lari. Saya naik. Saya tahu memang kena teruk lah. Ayah tak mau. Tuan-tuan bayanglah. Kulit ni, kulit originalnya bang. Bukan kulit unta, kulit. Kulit betulnya. Swimming without trunk. Naik, dia bagi. Wire telefon bang. Wire telefon tu, dalam tu ada kuprum. Betul tak? Kena tu, dia lipat. Kira dia bagi tu, bagi satu, dapat dua. Maksud dia dua dalam satu. Fiam! Kata fiam tu, kulit terkeluar. Terkeluar kulit ni. Berdarah. Ayah, sakit! Sakit tak sakit, dia bagi. Bagi kali kedua. Empat. Dekat punggung tu. Tinggal lagi dua je belen. Ayah! Kali ketiga tahan ya. Fiam! Kali ketiga. Punggung ni tak ada kulit dah. Ni, keluar kulit ni. Ni, isi merah ni. Mula berdarah. Tuan-tuan, bila berdarah tuan-tuan. Ayah! Lari balik. Lari macam penguin tu. Nak jalan sakit bang. Baju tinggal bang. Ni, terus lari balik. Tuan-tuan, bayanglah. Swimming without trunk. Ni, telanjang bogel ni. Lari balik. Mak duk tunggu dah. Mak! Ah, kenapa? Ayah tibai. Ayah hutan. Berapa? Dia bagi tiga. Mai aku tambah dua. Mak dulu tuan-tuan kena rotan nak tambah dua. Mak sekarang kena cubit sikit dah. Surat lawyer sampai. Tu anak tak jadi manusia. Anak tuan-tuan tak berkat. Sebab apa? Kita tak hormat guru. Ni, mak dulu kena tiga nak tambah dua. Allahuakbar. Mak sakit. Tuan-tuan, saya kena rotan bukan kerana saya mani sungai. Kerana dah pukul 6. Asar tak semayang lagi. Jadi saya jadi ketua, bawa semua kawan-kawan tak semayang. Kepala dia, aku lah. Tu yang kena teruk. Bila kena teruk, pergi semayang. Lepas semayang asar, nak semayang, nak rokok pun sakit bang. Isi tak ada ni, kulit dah tak ada. Bila dah rokok, dia cekang. Dia akan keluar air bisa. Pakai kain, dia melekat. Semayang ni, Allah, semayang diri lah. Lepas semayang apa, asar, semayang maghrib, biasalah. Lepas maghrib, waktu makan. Mak pujuk lah, mak. Airi, makan. Kita protes lah. Makan, makan. Anda tahu lah, sakit bungkuk tahu lah. Protes, protes. Macam kan. Mak makan tu. Ada mula, suara tinggi. Makan, makan, nak duduk, nak boleh lah. Sakit, lagi, lagi. Protes lah, protes. Kan. Tapi pergi makan juga, makan. Mak tengok ya. Ayah pun tengok. Wahai bapa, wahai ibu. Kita anak kita ni, kita pukul dia, kita cubit dia, kita terkutir dia lah. Kita buat macam-macam. Masa mana kita tengok sayuan? Masa dia tidur je lah. Tuan-tuan jangan bohong. Tuan-tuan puluh pun nampak. Bang! Tiba-tiba dia tidur atas reba kita. Lepas tu, tuan-tuan tengok. Berlinang air mata. Jadi bila dah saya makan semayang maghrib, insya, saya masuk tidur lah tuan-tuan. Ni punggung ni berdenyut ni. Allah nyut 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 Allah. Bukan kemut bang, berdenyut bang. Hampa gelak bang, mai kau tiba yang bang. Ni nyut nyut berdenyut ni. Sakit ni Tuhan saja yang tahu bang. Wajah telefon. Wajah telefon tu yang tarik tu. Dia ke kecil tu. Tak tahu lah. Sakit ni tidur. Tidur ni. Tidur menerap. Nak melentang tak boleh. Menerap lah. Duk tahan ni. Duk tahan. Pejam mata dia tak boleh. Duk mata ni duk. Tak boleh lena. Tengah duk pejam mata tuan-tuan. Bapak saya tolak pintu.
Dia ingat saya tidur, dia masuk pelan-pelan. Dia masuk-masuk, dia duduk, dia selok baju. Selok-selok tuan-tuan. Punggung saya tak ada kulit. Semua isi ni merah ni. Berdarah ni, air bisa keluar. Dia tengok-tengok. Dia celup tangan dalam minyak angin. Dia celup, dia sapu. Sambil basuh dia kata apa, ya Allah aku buat zalim ke anak aku, ya Allah. Aku buat zalim ke anak aku. Kalaulah aku buat ni kerana hawa nafsu aku, kau ampun dosa aku, ya Allah. Menangis dia. Menangis dia, saya duduk dengar. Oh, hang balun aku, hang teriak. Hang tak tahu tak aku sakit. Ni, sakit ni tak tahu nak kata dah. Dia sapu. Kita biarlah tuan-tuan, buat bagi Lena dia sapu. Habis dia sapu tuan-tuan. Dia tutup, dia duduk sebelah saya, dia angkat takbir. Allahu Akbar, dia sujud. Ketika dia sujud, dia doa. Allahumma rabbana hablana min azwajina. Ya Allah, kau jadikanlah pasangan aku. Hablana min azwajina wa zuriyatina, dan zuriat aku qurrata ayun, penyejuk mata, ya Allah. Ha? Waj'alna lil muttaqina imama, kau jadilah ni. Anak aku ni seorang imam ni. Ni doa ayah. Rupanya doa tu sampai sekarang. Ni lepas tu dia angkat kepala, ya Allah aku pukul anak aku, bukan kena aku nak pukul, tapi aku nak tunjuk dekat dia. Kerana tak semayang asar, ini hukuman dia. Tapi ingat, kalau tak semayang juga, hukuman di akhirat esok lagi dahsyat. Saya ingat sampai sekarang ni. Kerana apa? Rotan bapak saya. Doa bapak saya. Sebab tu tuan-tuan, kalaulah bapak saya tak doa, saya tak rotan, saya tak tahulah siapa saya sekarang ni. Nak jadi apa tak tahulah. Mungkin Perdana Menteri yang 2.6 bilion tu pak tuan-tuan. Tapi kerana doa ya saya, jadi manusia sekarang tuan-tuan, alhamdulillah. Sebab tu tuan-tuan, ini satajiduni insya-Allah minas sabirin. Nabi Ibrahim letak. Bila letak tuan-tuan, tuan-tuan tak sayang ke anak? Ni, duk tengok ni. Umur 15 tahun. Dikatakan Nabi Ibrahim tak gamak, tak mampu nak sembelih. Lalu dikatakan tuan-tuan, apa kata Nabi Ismail, wahai bapakku, kalau tak sanggup, kau tutuplah muka aku. Kau tutup muka aku, kau sembelih. Nabi Ibrahim nak sembelih ni, anak bang. Tuan-tuan sanggup kan? Terus sembelih lembu pun tak nak. Tengok baru ni kan di Kelantan tu, yang sembelih tu. Sembelih umur 82. Umur, kalau baik, boleh bagi yang muda-muda macam abang kita, abang Syah ni kan. Muda-muda dia pegang tu. Ini 82. Lembu tu, ha? Terpelanting tuan-tuan. Ini bagi muda tu. Dia perlu tenaga bang. Ini umur 78. Sembelih lembu, terpelanting lembu tak mati. Kalau boleh bagi yang muda-muda bang, bagi kuat pegang tu. Sebab dia nak sembelih ni, jangan tarik terus. Tarik sikit, tolak, bagi keluar darah. Rup, kali ketiga habis. Ni kita lembu tu dah, weh lepak weh terus ni. Oh ni kadang kawan tu, sebenarnya pisau pun tajam. Sebab ini sunnah Nabi, tajamkan pisau ni. Ni kan, tajam, tarik sikit, bagi dia luka, keluar darah, tolak ke bawah. Rup, kata habis. Tiga lah. Ini nak urung kawan tu. Wah. Dia nak abang, weh teruk weh. Ha, sebab tu tuan-tuan yang dikasihi dan dirahmati Allah, ni Nabi Ibrahim tuan-tuan tak tengok Allah, anak bang nak sembelih. Apa yang dibuat Nabi Ismail, kata tutupkan muka aku, kemudian hadapkan aku arah kiblat, sembelihlah. Nabi Ibrahim tengok, wahai bapa, kalau tak mampu, kau tengokkan muka kamu ke langit. Sembelihlah aku. Dipegang pisau, ditarik. Ditarik, ditarik, tak, tak jadi apa. Lalu Nabi Ismail kata, kamu tak mampukah nak sembelih anakmu? Ini urusan Allah. Satajiduni insya-Allah minas sabirin. Aku jadi orang yang sabar. Buatlah. If'al madza tu'mar. Buat perintah Allah. Dia tarik, dia tarik kali keempat, dia kali ketiga dia katakan, Allah gantikan dengan seekor kibas. Kibas itu diambil ketika mana Habil dan Qabil. Ingat tak? Diganti oleh Allah kibas itu sebagai gantinya Nabi Ismail alaihi salam. Allahu akbar. Itu cerita dia. Maka kita tuan-tuan, apa yang kita nak buat ni? Bila kita tengok tentang korban ni, korban tu maksud apa? Daripada kalimah qaraba. Qaraba tu nak dekat diri dengan Allah. Jadi kita 9 Zulhijjah ni kita pakat puasa ramai-ramai. Sebab mereka wukuf di padang Arafah, mustajab doa. Ketika beralih
Matahari ni maksud dia macam tu, masuk waktu zuhur. Mereka ramai-ramai berdoa. Mustajab. Kita puasalah. Bila beralih waktu zuhur, kita pun doa sama-sama. Mustajab. Ya Allah, aku ada isteri, ya Allah. Isteri aku ni aku suruh pakai tudung, tak nak pakai, ya Allah. Nak buat macam mana, ya Allah? Buka pintu hidayah dia, ya Allah. Doa masa tu. Aku ada suami, suami aku teruk, ya Allah. Nama saja soleh, tapi teruk, ya Allah. Ya Allah, kau bukalah hati isteri suami aku, ya Allah. Anak-anak, mustajab doa. Sebab baru ni ada seorang lelaki anak muda datang jumpa saya. Ustaz, saya doa lama dah ustaz nak cari isteri solehah. Ha tu dapat tak? Dapat dah ustaz. Alhamdulillah, bagus ustaz. Saya kata, bagus macam mana? Dapat ustaz solehah. Solehah apa? Solehah binti Din. Solehah binti Din tak jadi, ustaz. Isteri solehah ni apa? Qurrata ayun, penyejuk mata. Penyejuk mata. Sebab tu tuan-tuan, kita doa pada 9 Zulhijjah ni. Dan siapa yang berpuasa, Nabi kata, puasanya seperti mana pahalanya 2 tahun. 2 tahun puasa. Ingat tak? Puasa 6 seperti mana setahun. Ingat tak? Man sama Ramadan summa bisitati min Syawal kasiyami dahri. Siapa yang puasa Ramadan, kemudian dia sambung dengan 6 puasa Syawal seperti mana puasa setahun. Jadi nak dapat 2 tahun, puasa 9 Zulhijjah. Dapat 2 tahun. Jadi 2 tahun, tak payah puasa. Banyak pahala. Jangan. Macam bayar buat kursus haji baru ni. Saya kata, tuan-tuan pergi Masjid Haram, siapa semayang 1 rakaat, 100 ribu pahala. Di Masjid Nabi, 1000 pahala. Masjid Aqsa, 500 pahala. Masjid, apa nama masjid ni? Saujana utama, 27 kali ganda. Masjid Haram, 1 rakaat 100 ribu. Dia orang kata, ustaz, kalau macam tu balik nanti tak payah semayang, ustaz tu. Pahala banyak dah, dia kata. Jangan macam tu. No? Sebab tu tuan-tuan yang dikasihi dan dirahmati Allah, kita puasa. Puasa tu seperti mana pahala 2 tahun. Doa mustajab. Mereka wukuf di padang Arafah. Saya cerita dalam YouTube. Pada 2006 ni tuan-tuan tolong doa. Saya 3 hari bulan nak bertolak, nak bawa 29 orang. 29 orang kan, orang tu bagi dapat visa. Duk tunggu visa ni sekarang ni. Kalau dapat, alhamdulillah tuan-tuan. Dan siapa yang nak pergi haji, saya nak buat kursus pada hari Sabtu ni di Masjid Bandar Seri Puteri. Kursus terakhir. Jadi siapa yang nak pergi, berdengar boleh. Pada pukul 9 ada taklimat haji ataupun kursus haji. Apa yang nak dengar lah tuan-tuan. Kursus haji di Bandar Tasik Puteri, 27 hari bulan, hari Sabtu, insyaAllah. Siapa yang berminat bolehlah. Dan alhamdulillah tuan-tuan yang dikasihi dan dirahmati Allah, pada 2006 saya bawa jamaah haji. Bukan ramai, 25 orang kan. Saya kalau tuan-tuan nak pergi dengan saya bawa 25 orang kan, 30 kan. Sebab ni pakej BBIP. Dia melalui tabung haji, tapi pakej swasta. Tak perlu kuota. Ini memang kuota BBIP punya. Tapi harga dia mahal lah. Harga dia hampir dekat-dekat RM40,000. Jangan RM4,000 Bangladesh dia. RM40,000 tuan-tuan. Dia kata RM40,000. Tahun depan siapa nak pergi, jom. Tapi RM40,000. Dia tak perlu pakej dah, cuma datang dengan tabung haji je. Tapi insyaAllah kita akan uruskan visa. Jadi 2006, tuan-tuan yang dikasihi dan rahmati Allah, saya bawa 25 orang kan. Kebanyakan BBIP ya tuan-tuan, datuk-datuk, Tan Sri, Tan Sri. Kalau tuan-tuan tak ada datuk, Tan Sri, tak payah lah. Dan jam lawak aja. Bawa lah. Tuan-tuan, ada seorang pakcik ni ketika wukuf di Padang Arafah 9 Zulhijjah. Saya bawa macam mana? 8 hari tarwiyah tu, kami tak bertolak lagi. Kami akan bertolak bila? Pada hari 9 Zulhijjah. 9 Zulhijjah tu baru bertolak. Jamaah lain semua seluruh dunia, 8 tu pergi dah. Kami 9. 9 pagi tu semayang Masjid Haram. Masa tu orang tak ada. Tuan-tuan akan tengok, masa itulah Masjid Haram Baitullah tu kelamunya diganti. Pada lepas subuh. Tuan-tuan akan tengok macam mana diganti. Boleh ambil gambar. Dia akan turun. Brup! Naik. Bukan naik. Naik automatik. Tak. Ada orang tarik. Tarik naik. Mudah diganti, dijahit. Pada 9 Zulhijjah pagi tu, kebanyakan jamaah haji duduk di Arafah. Jadi kami semua tengok semua ganti kelambu. Kemudian pukul 10 baru bertolak. Bertolak wukuf kan. Wukuf sampai sana pukul 12. Kemudian wukuf lah di padang Arafah. Masuk waktu zuhur, saya akan bagi tazkirah. Macam khutbah lah. Khutbah Arafah. 25 orang. Pom pom pom. Pasti menangisnya.
pasti menangis. Kalau tak menangis tu, tak tahu tuan-tuan. Tapi orang lelaki ni hebat macam mana pun, dia pergi haji, pergi umrah, dia menangis. Tapi di masjid ni saya pernah baca khutbah buat menangis, dia orang tak menangis tu. Dia buat orang lain menangis habis lah, dia kontrol tu. Air mata jangan jatuh, hinguis masuk dalam mulut dah tuan-tuan. Berapa kali dah baca khutbah, kita tengok di atas tu, cik, kontrol tu. Jangan. Hinguis masuk dah. Hinguis tak boleh kontrol, kan? Semua menangis. Bila semua menangis, saya kata, tuan-tuan, mustajab doa, doalah. Mustajab doa, doalah. Dengan isteri ke, dengan suami. Mustajab doa. Pakcik ni umur 82, orang Sungai Limau Yang. Dia nak bangun, dia tak larat, dia sakit lutut. Isteri dia duduk ujung, dia duduk sebelah saya. Dia angkat tangan. Ya Allah, sayu eh dengar. Kau bagilah aku mati, ya Allah, dalam kain ihram yang ku pakai ini, ya Allah. Minta mati dalam kain ihram. Saya pun dengar, ish, pakcik ni awak doa macam ni. Dia ulang kali kedua. Ya Allah, bagilah aku mati, ya Allah, dalam kain ihram yang ku pakai, ya Allah. Dia ulang kali ketiga, saya menangis. Ish, pakcik ni awak doa macam ni. Selalu orang doa macam mana? Ya Allah, bagi murah rezeki, ya Allah. Ya Allah, aku tak kahwin lagi, bagi kahwin. Ada yang pernah saya bawa tuan-tuan, bini duduk sebelah, dia duduk buat macam ni. Ya Allah. Ya Allah. Ya Allah. Nak sebut tak berani. Tu, bini duduk sebelah. Dia buat macam ni. Nombor dua. Ada jenis tu buat. Tuan-tuan pergi Mekah macam-macam. Tapi pakcik ni doa apa? Ya Allah, bagilah aku mati, ya Allah, dalam kain ihram yang aku pakai. Ni, kain ihram dia pakai tu. Saya kata, pakcik. Saya pun tengok dah. Pakcik, kenapa doa macam tu? Hajjul mabrur laisa lahul jaza illa al jannah. Dia baca hadis Nabi. Ustaz selalu bagi tazkirah baca hadis ni. Haji yang diterima oleh Allah tiada balasan syurga. Kalau saya mati dalam kain ihram, tidakkah saya jamin syurga? Insya-Allah. Saya pun masya-Allah pakcik, buat doa macam ni ni. Insya-Allah saya kata. Kemudian tuan-tuan, habis wukuf, masuk waktu maghrib, kami jamak siap-siap. Kemudian saya kata, jamaah, jom kita naik van, kita pergi Muzdalifah. Ini wajib haji. Muzdalifah. Kalau tak boleh pergi, kita buat tahallul sani. Tahallul sani ni maksudnya kita balik Mekah, kita tawaf, kita sa'i, kita dah dapat haji. Jom naik. Rupanya bila saya kata tak boleh masuk, balik sungguh. Di Mekah janganlah sebut bayar cash. Oh, tuan-tuan, sebab tu kalau boleh jangan duk cakap aku tak lalu, tak makan lah tuan-tuan. Jangan. Semua lalu. Tak lalu lah ikan pula. Okay, tak makan lah tuan-tuan. Pernah tuan-tuan ada orang tu pergi umrah dengan saya. Ustaz tengok ayam tak lalu. Sampai ke balik tak lalu. Balik dia sapu semua. Nah, dia tengok tak lalu sebab ayam tu dia nampak kulit tu macam kulit babi tu. Dia nampak macam mana tuan-tuan. Kan ayam dia tak goreng. Dia masak buang terus, dia nampak kulit tu. Tak lalu saya. Tak makan ayam. Balik dia sapu ke KFC tuan-tuan. Tak boleh pakai ke kan. Ni. Bila kata macam tu, saya kata tak boleh sungguh jam. Bila jam saya kata, ya akhi, driver Arab. Zahmah fil gudam. Depanmu jam. Roha ilal Makkah. Jom balik Mekah. Driver ni bila kata balik Mekah, seronok. 5 jam jam. Jom. Bisurah, jom cepat balik terus. Allah sebut jam sungguh. Sebab tu tuan-tuan, kadang-kadang kita cakap tak elok nak pergi Mekah, tuan-tuan mulut jaga. Saya pernah tuan-tuan ni pakai jubah ni, beli dekat Pekan Rabu di Alostar, harga dia 180 ke 40 tau. Ni cantik. Kira kalau tak serika pun dia tak perlu serika, cantik. Kan? Sampai di Mekah saya dah buat apa nama umrah. Kawan saya Arab tengok jubah saya, ya akhi malabis jamil aina tashtari, ni jubah hang cantiknya beli kat mana? Dalam hati saya, tak payah tanya, 180 bro. Mulut tak sebut, hati jahat tuan-tuan. Hati ni duk main jubah 180 bro, tu yang cantik. Hati ni macam tuan-tuan lah ni, tengok saya kan, mulut senyum, dalam hati wajaknya ustaz lebih kuat macam tu lah. ni hati nak main hati. Ni hati main. 180. Mahal. Dia bagi tahu dalam hati ni. Tapi mulut senyum ya. Saya bawa jamaah biasalah mutawif. Mutawif dia tak pakai kain ihram.
Jemaah pakai kain ihram ya, kita pergi tu Tanaim. Kita pergi Tanaim, kita buat umrah. Nanti saya akan bawa tuan-tuan. Mutawif tak pakai lagi. Mutawif pakai di sana. Mutawif. Biasalah. Pernah baru ni ada seorang pakcik, jom pergi umrah dengan saya. Tak nak. Kenapa? Ni saya bawa bagus. Tak nak. Saya nak pergi dengan Andalusia. Yang bawa tu bagus. Cerita yang bawa tu orang panggil apa? Mutawasitah. Mutawasitah. Kepala otak dia. Saya kata mutawasitah tu bukan nak mampu dia. Ano? Ni, mutawif. Biasalah tuan-tuan. Mereka masuk pakai ihram daripada hotel, masuk dah semayang, saya masuk.